ni? Tengok ni. Ah, Ecoshop. Wah, banyaknya pilihan. Haalah, mainan pun banyak yang menarik. Kita datang sini nak beli sudip dengan cat air je. Bukan nak beli barang lain. Ada aksesori kereta lah. Wah, harga pun berpatutan. Kena beli ni. Wah. Ini bukan shopping, tetapi shopping. Ha, kalau kita guna Ecoshop app ni, boleh dapat ganjaran. Terlupa beli sudip lah. Ha? Cak warna pipi pun terlupa. Alah, apa susah? Ecoshop kan dekat. Ha, jom shopping gila-gila di Ecoshop.